Cubaan seludup 150 kilogram jambu air tanpa permit sah digagalkan Makis Kedah. Lori dari Thailand itu ditahan di pintu masuk Kota Putra Durian Burung. Pengarah Makis Negeri Hisham Abu Bakar berkata perbuatan itu merupakan kesalahan serius di bawah Akta Perkhidmatan Kuarantin dan Pemeriksaan Malaysia 2011. Kesemua barang dirampas untuk siasatan serta tindakan susulan. Penguatkuasaan berterusan dijalankan Makis bagi mengekang kemasukan barangan pertanian secara haram yang boleh mengancam ekosistem dan kesejahteraan masyarakat.